Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Benda paling memalukan di dunia ini Adalah Apabila kita pura-pura Paling suci Paling murni <gabar> Paling kau lah yang paling Paling baik ke apakah Tapi terkantui pula Kau rupanya Kepala segala pemfitnah <gabar> kau rupanya uh, pemfitnah lah. Lepas itu, hey, eh, tapi bagus juga lah. Manusia-manusia kuat fitnah ni, rasanya dia orang telah banyak duit. Uh, kenapa? Sanggup sanggup untuk hilang berjuta-juta ringgit. 1.3 juta, 300 ribu, 200 ribu, 40 ribu. Macam-macam lah jumlah. Sanggup hilang demi untuk supaya dapat dapat memfitnah <laughs> supaya dapat memfitnah pertama kedua supaya puas hati lah yang lahabaunya pula manusia-manusia walaun ni cepat betul orang percaya apa aja cakap semua percaya cakap A percaya cakap B percaya walaupun dah ada fakta walaupun dah ada bukti cakap saja percaya aja lah biasalah lantak kamu lah kalau tak kamu kan jadi lantak kamu lah lantak kamu lah yang penting saya mau nasihati kepada kawan-kawan yang beragama, apa saja agama kamu, jangan ikut orang yang suka fitnah. Nanti lama-lama kamu pun suka fitnah. Ah, lepas itu bila kamu sudah suka fitnah, lama-lama kamu pun jadi kepala fitnah juga. Ah, apa jadi? Muhyiddin Yassin kalah di mahkamah kerana memfitnah Lim Guan Eng. Aduh, memfitnah Lim Guan Eng. Kata macam-macam lah Dia kata tentang Lim Guan Eng Dan akhirnya mahkamah mendapati bahawa Muhyiddin Yassin adalah pemfitnah Dia penipu besar Pemfitnah besar <laughs> Apa yang tak besar Dia punya saman tu bukan kecil tau 1.35 juta Kena saman Disuruh kepada bayar kepada Lim Guan Eng Itulah kamu Muhyiddin Kamu suka betul Kasih jadi orang-orang uh, DAP ni kaya Betul Orang-orang PAS Orang-orang bersatu uh, Dulu si apa itu, Papa, Papa Gamu <laughs> Papa Gamu Suka betul orang ini kasih kaya orang-orang PAS Suka kasih kaya orang PKR uh, sebab orang fitnah fitnah final bas tu bayar kalah bayar lah kaya bayar kalah bayar. Oh okay, bagus juga lah uh, Lim Guan Eng diam diam saja dapat 1.35 juta. Wih, bagus lah Idenya sini punya geng memang bagus Teruskanlah Teruskan memfitnah Supaya kamu makin jadi papa kendana Tapi ingat Nanti kalau sudah apa um, Kiamat nanti Apabila kiamat nanti uh, Kena jawab dengan Tuhan tau ah, uh, Kena jawab dengan Tuhan Kalau di, di mahkamah dunia pun kalah ah, uh, Rasakan nanti di mahkamah dunia Apa perasaan Ingat Dosa memfitnah itu bukannya kecil, <laughs> besar tu, besar sangat. <laughs> Okey, jadi Muhyiddin Yassin telah kalah di mahkamah kerana memfitnah Lim Guan Eng dan sekarang terbukti bahawa memang Muhyiddin pun kaki fitnah. Uh, ini mahkamah yang yang tentukan, tahu, bukan orang kampung saya yang tentukan. Jadi sekarang Muhyiddin Yassin pun memang sudah sah menjadi ahli kelab pemfitnah itulah mentor saya dulu kata jangan suka kawan dengan orang pemfitnah nanti lama-lama jadi fitnah nanti lama-lama pun jadi kaki fitnah itulah Muhyiddin Yassin kan dia sekarang ini berkawan dengan orang-orang yang pernah pernah kena saman fitnah <laughs> akhirnya oh dia pun kena calit juga lah dengan bau fitnah Aduh, pening kepala. Ini baru satu. Banyak lagi, banyak lagi kes mahkamah yang Muhyiddin Yassin bakal hadapi ni. Yang sedang hadapi sekarang. Okey, so apapun Muhyiddin Yassin mengarahkan dia punya dia punya lawyer-lawyer lawyer dia supaya buat rayuan. <laughs> buat rayuan supaya dibatalkan kerana dia yakin kerana dia yakin dia tidak memfitnah. Saya minta maaf tuan-tuan dan puan-puan. Benda yang memang ada fakta sukar untuk menang. Benda yang ada fakta sukar untuk menang. Apatah lagi kalau memang Lim Guan Eng ada bukti dia. Apatah lagi kalau Lim Guan Eng ada bukti dia bukan dia yang ala tiada tanda tangan dia siapa menteri waktu itu. Ah, Batu bila macam-macam lah. Ha. Silap-silap Muhyiddin Yassin hanya buang duit saja untuk melawan balik Ataupun uh, apalah Dan saya fikir satu benda Faktanya ialah Kalau Muhyiddin Yassin memang yakin betul Yakin betul Lakin uh, betul dia tidak salah Saya rasa dia pasti tidak akan serta-merta Untuk menurunkan Menurunkan fitnah dia itu Di Facebook dia itu Dia turunkan dari media sosial dia itu dia tidak akan turunkan dia punya kenyataan itu ataupun dia tidak akan kasih buka lah serta merta tapi kerana serta merta dia buka dia punya hantaran itu maksudnya dia betul tahu lah apa itu dia salah kan aduh ketahuan kantoi salah terpaksa buang lah dia punya post Oke, okay, tinggalkan komen anda dan nanti suara rakyat berkembali channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku. Kita jaga kita, kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Oh, tampil okay. pun bis pula begini. Okey, tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian. Hah. Sekali ini saya mau apa? Educate lah. Saya mau educate orang-orang yang bakal pergi mengundi, yang sudah pernah mengundi. Saya mau bagi tahu kamu apa sebenarnya tugas utama Tugas utama MP, ya. Tugas utama ahli parlimen. Kamu tahukah apa tugas utama ahli parlimen? Tugas utama ahli parlimen menjadi wakil rakyat. Menjadi wakil rakyat, ya? Bagi anda yang ada yang ada pendapat sendiri, anda boleh komen. Pada pendapat anda, apa tugas utama wakil rakyat ataupun ahli parlimen? MP-MP ni Apa tugas utama dia orang ni Bagi saya tugas utama Ahli parlimen Atau kita sebut selalu MP Adalah wakil rakyat Sebagai suara rakyat Mereka ni dibayar Dengan elon yang sangat tinggi Kamu tahu tak berapa gaji dia orang Sangat tinggi Besar gaji dia orang itu untuk membawa suara rakyat ke parlimen untuk mem, uh, menjelaskan masalah-masalah rakyat di tempat masing-masing kepada parlimen untuk mendapatkan bantuan daripada kerajaan di parlimen itu tugas utama ahli parlimen malangnya tuan-tuan dan puan-puan ketika anda ketika anda apa tu mengundi anda tak pernah fikir tentang benda ni kah Pernahkah anda mempertimbangkan bahawa orang yang bakal anda undi itu masih mampukah kualiti dia orang untuk jadi suara bagi anda? Inilah yang saya heran apabila orang mengundi pembangkang Perikatan Nasional. Belik juga. Kenapa orang undi PN yang sekarang ni nampak macam tiada kualiti ni? Adoi, macam tiada quality. Kenapa saya kata tiada quality? Benda yang diorang buat yang diorang bahaskan di parlimen, benda yang tidak ada kena mengena pun dengan diorang punya MP, diorang punya parlimen. Oh dulu tahu, benda yang paling saya rasa lucu, sampai sekarang saya susah move on. Kenapa baju pramugari baju nurse kenapa baju-baju itu perlu untuk dipersoalkan? Itu pula mau dibahas. Aduh, maai, pening kepala aku. Ya, kalau mau ditambahkan allowance sebab untuk beli baju itu, okey. Okay. Tapi kalau I susah mau move online ini memang betul. Kedua, apalagi yang dorang cakap perkataan-perkataan yang sudah pun memang sudah lama dipakai tapi jarang dipakai terutamanya ya, oleh ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional yang memang dah suka baca buku. <laughs> memang dah suka baca buku, dia orang suka tengok TikTok, suka tengok WhatsApp sebagai rujukan. Nah, itulah. Ah. Word ketimbang pun jadi isu. Benda tu pula dipertanyakan. Yang sepatutnya disebut adalah masalah rakyat. Ah. Apalagi Tiba-tiba dipersoalkan pula ditanya kenapa PMX ambil gaji. Eh suka hati lah, suka hati lah. Anwar Ibrahim mau ambil atau tidak apa kena mengenai dengan kamu. Lepas tu dituduh pula, ah dituduh pula. Dipersamakan pula, ah Tuan Ibrahim Tuan Man lah Tuan Ibrahim, Tuan Man, waktu dia punya sesi untuk berbahas, entah dia bukan bahaskan benda yang sepatutnya. Ambillah masa ni, sepatutnya ambil peluang yang betul ni untuk rakyat. Bukan tanya tentang tak ambil gaji. Ini tiba-tiba Tuan Ibrahim, Tuan Man, lepas tu dia, apa, dia buat perbandingan pula. Seolah-olah dia buat perbandingan pula. Uh, Anwar Ibrahim dengan Rasulullah lepas itu orang di belakang dia di tepi dia seluruh uh, banyaklah orang ketawa apa kenapa kamu badut ke apa sepatutnya pembangkang ini adalah tugas dia semak dan imbang sepatutnya semak dan imbang buat uh, apa itu balance uh, di dalam uh, isu ataupun polisi-polisi kerajaan mereka sepatutnya semak dan imbang. Bukan jadi badut. Ini sekarang sudah jadi badut. Kenapa? Datang pergi parlimen bukan untuk diketawakan, untuk mentertawakan bukan. Parlimen itu bukan tempat sarang orang-orang badut. Ya. Parlimen itu bukan tempat untuk orang-orang badut. Bukan tempat untuk orang-orang yang suka mentertawakan orang. Bukan. Parlimen itu tempat manusia-manusia bijak. Parlimen itu tempat manusia bijak. Jadi bagi anda yang mau memilih manusia bijak, pastikan anda pilih manusia yang betul-betul bijak bukan badut-badut. Bukan yang datang sana hanya untuk cerita benda-benda badut. Tak begitu ya. Jadi saya haraplah rakyat Malaysia saya harap anda makin bijak. Hmm. Makin bijak. Jangan makin tak bijak. Jangan fikir yang penting undi dia. Bukan. Fikir jangka panjang. Ya. Fikir jangka panjang. Aduh. Fikir jangka panjang. Jadi. Kalau mau undi. Fikirlah baik-baik. Ya. Okey. Tunjuk suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Dunia Nadi Suara Rakyat bergembar di channel ini. Hai, pelik-pelik juga kadang-kadang orang-orang yang tak paham, yang sok paham, yang perasan paham, yang pura-pura paham, tapi tak paham, tak tahu apa-apa pun. Baru-baru ini fashion bele, fashion bele menjadi perhatian kerana disiasat oleh SPRM. Tiba-tiba adalah orang adalah orang komen saya, adalah orang cuba untuk terkam saya. Kata Perdana Menteri itu memang gila menyiasat. Eh, Gila menyiasat apa maksud kau Gila menyiasat Pertama sekali Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim Memang itu kerja dia Kami tinggal di negara Malaysia Kami tinggal di negara Malaysia Kamu tinggal di negara mana Terpulang kepada kamu lah Kalau kamu bukan di Malaysia itu terpulang Kepada kamu tapi kami tinggal di Malaysia Kami mahu Perdana Menteri Seperti Dato' Sri Anwar Ibrahim Yang buat kerja dengan betul kalau anda tidak suka macam begitu anda buatlah di negara anda sendiri di negeri anda sendiri di mana anda mahu buat buatlah tapi kami mahu kami mahu ada perdana menteri macam Dato' Seri Anwar Ibrahim eh bagus pula begini terang pula kalau tutup lampu tu kami mahu Dato' Seri Anwar Ibrahim buat kerja dia ha dan kedua duit ni bukan duit mak bapak dia orang bukan duit duit kau, bukan duit bapak kau, bukan duit mak kau, bukan duit macing kau, bukan duit. Ini bukan duit kamu. Ini duit Malaysia, negara Malaysia, duit negara, duit rakyat yang sepatutnya digunakan untuk pembangunan. Kalau rugi memang perlu disiasatlah. Ha, jadi janganlah janganlah meroyan dulu. Ini baru siasatan. Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian Minggu ini Benda yang paling hot Benda yang Paling panas Ialah berkenaan dengan Kes Penyelewengan Kes bukan penyelewengan lah Kes Kerugian besar Kes kerugian besar Untuk yang disebut sebagai platform e-dagang Fashion Valet. Datin Vivi Yusuf dan Datuk Fadzaruddin Shah Anwar. Dua orang inilah yang menjadi um, perhatian Malaysia sekarang. Terbaru ini keputusan terbaru untuk Fashion Valet ni. Proses rakaman percakapan Vivi Fazaruddin Disambung esok ini daripada Harian Metro. Proses mengambil keterangan pengasas platform e dagang Fashion Ballet Datin Vivi Yusuf dan Datuk Fazaruddin Shah Anwar di ibu pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) akan bersambung esok. Ini bila punya uh, bila punya berita ni uh, kita tengok dulu lah. 5 November maksudnya hari inilah. hari ini akan bersambung dia punya proses um proses siasatan inilah atau uh, keterangan. Menurut sumber, proses rakaman percakapan itu adalah bagi membantu siasatan mengikut seksyen 18 Akta SPRM 2009. Difahamkan proses ambil keterangan itu dijangka akan selesai pada jam 10 malam. Pasangan terbabit sebelum itu telah hadir di ibu pejabat SPRM pada jam 2.30 petang. Kehadiran mereka disahkan sendiri oleh Ketua Pesuruja SPRM Tan Sri Azam Baki. Ia susulan daripada laporan kerugian. Kerugian kerugian pelaburan dana Hazana Nasional Berhad Hazana dan permodalan Nasional Berhad PNB dalam fashion valet yang berjumlah 43.9 juta. Luar biasa kan ini kerugian ini. Ini memang luar biasa. Kerugian 43.9 juta ini memang satu yang sangat luar biasa di dalam di dalam uh, perniagaan. Lagi pula fashion valet ni apa dia punya uh, dia punya Portfolio sebenarnya apa dia punya ni memang agak luar biasa lah sebab itu disiasat oleh SPRM. Jangan pula lepas ni kata oh Anwar Ibrahim ni apa gila menyiasat tidak ini duit negara Malaysia ceh duit negara Malaysia kalau duit mama kau duit bapa kau duit nenek kau duit aki kau suka hati kamu lah mau buat apa buat lah. Kamu mau buang, kamu mau bakar, kamu mau apa, mau beli apa, mau labur di mana, eh, hati kamu lah. Itu kamu punya duit, mak bapak kamu punya duit, datu nenek engkau punya duit. Tapi ini duit rakyat Malaysia, duit Malaysia, duit negara. Memanglah kena siasat. Ah, datu Januari Ibrahim dibayar gaji yang dia tidak ambil gaji, dia ambil allowance saja. Dibayar untuk buat kerja nih. kenapa kamu suka kah? dia jadi Perdana Menteri yang gaji buta dia kamu jauh, mau dia jadi Perdana Menteri yang membiarkan saja benda-benda begini kah adoi. sebab itulah rakyat Malaysia pilih Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri supaya dia boleh buat kerja betul supaya dia boleh buat kerja yang sebenar-benarnya sebagai seorang Perdana Menteri nah jangan pula kamu kalau memang kamu suka Perdana Menteri yang tidak suka buat siasatan, Kalau memang kamu suka Perdana Menteri yang tidak suka buat kerja, eh, kamu buatlah cipta negara sendiri. Kami di Malaysia kami suka Perdana Menteri yang buat kerja dengan betul. Kami di Malaysia mau Perdana Menteri kami yang memang bijak menyelesaikan masalah-masalah kewangan terutamanya masalah itu melibatkan wang negara, wang rakyat. Kalau kamu tidak suka terpulang pada kamu lah, itu hal kamu. Kamu membuat negeri kamu terpulang. Tapi ini negara Malaysia. Pasangan suami istri itu antara enam individu yang dirakam percakapan susulan pegawai penyiasat menyerbu empat lokasi termasuk sebuah kementerian semalam. Sebelum itu pegawai penyiasat SPRM menyerbu pejabat fashion ballet dikaitkan. Selain fashion ballet turut diserbu secara serentak adalah kementerian kewangan, MOF dan Hazana dan PNB. Terbaik, inilah yang kita mau. Alang-alang kasih bersih, kasih bersih semua termasuk di atas atasannya. Jangan bersihkan bilis-bilis saja, yang perlu dicari kepalanya, naga-naganya, jerung-jerungnya. Nah, habis memang perlu bergagarlah. Orang-orang yang memang perlu bergagar perlu lah bergagar. Kalau dia tidak buat salah apa mau takut, kan? Apa mau takut. Tapi kalau memang ada salah Nah, memang patut takut lah Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Bye bye Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Seperti biasa Gandingan di antara polis di Raja Malaysia Ketua polis di Raja Malaysia Dengan Datuk Suyannuari Ibrahim adalah Gandingan paling hebat pernah tercipta Gandingan Pelajar Malaysia dan juga kepimpinan negara Malaysia sekarang ini memang pernah hebat pernah tercipta Itu saya berani sahkan ha, Saya berani sahkan kerana Belum pernah ada mana-mana pemimpin Perdana Menteri kah yang Lebih Lebih berani yang lebih bagus bekerjasama dengan mana-mana BDRM -mana, uh, lah ha, okay. Terbaru Ketua Polis Negara Tan Sri Razarudin Hussein memberikan amaran membuat pengumuman ya dengar baik-baik bagi anda yang berkenaan. Negara Malaysia bukan macam dulu lagi, ha bukan macam dulu lagi. Yang mana ramai orang ambil kesempatan, tapi sekarang negara Malaysia dipimpin oleh Perdana Menteri yang bagus, Ketua Polis Negara yang bagus, mah dulu pun bagus. Tapi kali ini gandingan dia memang wah. Ha. Tindakan tanpa amaran akan diambil terhadap anggota atau pegawai polis di Raja Malaysia yang melanggar undang-undang. Ha, tak kisahlah kau polis pangkat mana pun. Kalau langgar undang-undang kena juga. Ah ini memang bagus betul. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata PDRM sudah berkali-kali memberi amaran supaya anggotanya tidak melakukan sebarang perbuatan melanggar undang-undang bagi menjaga nama baik pasukan. Namun masih terdapat segelintir yang tidak mengindahkan amaran itu. Saya setuju Ketua Polis Negara ambillah, ambillah tindakan. Kalau sudah diberi amaran ambil tindakan teruslah. Baru orang tahu tinggi langit ni rendah ke tinggi kah, baru tahu. Nah, Ketua Polis Negara memberikan amaran memberikan apa, apa apa itu pemberitahuan bukan lagi amaran ha. ini memang terus akan diambil tindakan tidak ada lagi amaran tidak ada lagi amaran lepas ni action speak louder than word jadi katanya tindakan tegas akan diambil menggunakan undang-undang sedia ada jika terdapat anggota atau pegawai yang melakukan perbuatan menyalahi undang-undang katanya ketika dihubungi di sini hari ini Beliau berkata demikian ketika mengulas mengenai empat anggota ditahan. Empat anggota ditahan kerana disyaki mencuri barang kemas milik wanita yang ditemukan mati akibat sakit jantung dalam kereta di parkir kondominium di Setapak 1 Oktober lalu. Ha, jadi ja selepas ini tak kisahlah apa yang kamu buat, tak kiralah apa yang kamu buat, ingat baik-baik. Ketua Polis Negara kita ketua polis negara yang memang bukan main-main ya. Beliau berkata Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard JIPS Bukit Aman sedang meneliti rekod perkhidmatan empat anggota yang ditahan itu sebagai sebahagian daripada siasatan. Sementara itu Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rusdi Muhammad Isa berkata kertas siasatan kes berkenaan telah dirujuk kepada pejabat timbalan pendakwa raya untuk tindakan lanjut. Empat anggota berkenaan sudah dibebaskan selepas tempoh reman mereka tamat jadi sebelum ini Rusdi pada Jumaat memaklumkan empat konstabel polis hingga koprel berusia dalam lingkungan 28 hingga 35 tahun ditahan di sekitar setapak untuk membantu siasatan kes berkenaan. Menurut beliau, kes pada awalnya diklasifikasikan sebagai kertas inquiry polis KIP dan selepas memperoleh beberapa keterangan, pihak polis telah mengklasifikasikan semula di bawah kes di bawah seksyen 379 kan kesiksaan. Susulan penahanan itu Polis merampas sekeping resit dan seketul logam berwarna kekuningan berat anggaran 11.52 gram. Ah, tahniah diucapkan kepada Polis Diraja Malaysia. Tahniah diucapkan kepada kepimpinan negara Malaysia. Tahniah diucapkan kepada ketua polis negara. Memang hebat. Kita jumpa lagi. Bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Akhirnya akhirnya ada orang berani tegur Hadi Awang supaya berehat bersara letak jawatan berhenti daripada berpolitik lagi. Jangan sampai jangan sampai engkau mengajar ajaran sesat pula. Ah. Apa pendapat anda? Anda setujukah? Anda setujukah dengan komen nasihat daripada bekas pemimpin PAS ini? yang bagi nasihat ini bukan orang calang-calang tau. Dia bekas pemimpin PAS, dia bekas YDP yang dipertua Yayasan Dakwah Islamia Malaysia Yadim. Paling best, paling saya terkejut apabila dia kata, Hadi Awang patut berehat. Patut berehat dah. Tapi, tapi pengikut dia angkat dia pengikut Hadi Awang mengangkat Hadi Awang sampai ke tahap dewa. Sampai ke tahap dewa. Sampai sesiapa pun tak berani nak nasihat dia supaya berehat. Wow, itu bekas pemimpin PAS sendiri yang beritahu. Wah. Hadi Awang patutlah letak jawatan bersarang. Jangan lagi main politik. Dan jangan lagi lah untuk buat apa uh, sampai negara makin pening kepala makin tak keruan sekarang ini adoi apa pendapat anda hadi awang patut letak jawatan dan berehat ini selepas berlaku selepas mimpi dia itu mimpi dia berjumpa dengan rasulullah yang memang sekarang ini hangat di seluruh malaysia uh, sampai bekas pemimpin pas Datuk Muhammad Nukhai Ahmad Siapa dia ni? Bekas yang dipertua Yayasan Dakwa Islamiah Malaysia atau Yadim Dia kata Tiada yang berani untuk nasihatkan hadiah wang Walaupun hadiah wang memang sepatutnya sudah lama patut untuk supaya dia berehat Apa maksud berehat? Letak jawatan Apa maksud letak jawatan? Berhentilah berhentilah daripada buat onar lah, buat heboh, buat kecoh, buat semua orang eh, makin bengong ni. Ha, yang terbaru ini yang memang betul-betul ini saya pun tidak faham. Saya pun oleh kerana saya bukan agama Islam, jadi saya tidak faham lah apa implikasi dia, apa hukum dia berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW di dalam mimpi. Ah ha, sampai, ha, sampai sampai bekas pemimpin PAS ini iaitu juga bekas YDP Yayasan Dakwah Islamia ini iaitu Datuk Muhammad Nakhai Ahmad ini dia kata tanda-tanda awal ajaran sesat ialah wujud ajaran baru wujud ajaran baru itu diambil daripada mimpi bertemu dengan nabi dan menerima arahan kita harap-harap jangan pula tiba-tiba Hadi Awang kata dia terima arahan daripada Nabi Muhammad SAW. Kita harap-harap janganlah. Sebab menurut Datuk Muhammad Nakhai Ahmad ni tanda awal. Tanda awal ajaran sesat ialah wujud ajaran baru diambil daripada mimpi yang bertemu dengan Nabi SAW dan menerima arahan. Kita risau itu berlaku pula. Ah ha, risau itu berlaku. Jadi jangan-jangan sampai orang-orang yang jahil, yang tak tahu apa-apa, yang tidak bukan tak tahu apa-apa lah, yang sudah sudah ada ikatan dengan ha, Awang Akhirnya apa? Jadi cakap ikut. Siapa? dia cakap ikut. Saja. Apa saja dia cakap, ikut saja. Semua orang salah. Semua mufti salah. Semua semua orang-orang yang uh, yang patut sebenarnya untuk didengar. Dia punya nasihat semua salah. Yang betul hanya satu. Yang betul hanya satu, yaitu hadi awang. Nah, Satu-satunya yang betul hadi awang. Jangan sampai begitu ya. Kalau sampai begitu, memang masalah besar. Memang masalah besar dan patut untuk dihentikan segera. Okey. So, Aduh, Saya setuju lah. Saya setuju. Bukan kerana pasal mimpi ke apa tidak. Tapi saya setuju untuk Hadi Awang letak jawatan berehat bersara daripada politik kerana dia sudah semakin tua. Dia sudah semakin tua dan pada pendapat saya Hadi Awang tidak mampu lagi menggalas tanggungjawab dia sebagai ahli parlimen. Kenapa? Sudah terbukti. Sudah terbukti berpuluh-puluh-puluh kali dia tidak datang parlimen sejak dia jadi ahli parlimen. Kenapa lagi perlu dia jadi ahli parlimen kalau sudah dia tidak mampu untuk jadi ahli parlimen ini yang menjadikan lebih pelik, lebih parah, lebih mengejutkan. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya cinta Malaysia aku. Kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam untuk Malaysia. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Benda yang paling panas ya setakat ini, benda yang paling panas untuk minggu ini. Benda yang paling panas untuk minggu ini salah satunya ialah tentang permohonan maaf Najib Razak. Permohonan Najib Razak, permohonan maaf Najib Razak. Uh, minggu lalu agaknya tiba-tiba Malaysia dikejutkan dengan kenyataan, kenyataan secara terbuka permohonan maaf Najib Razak di atas apa yang berlaku pada 1MDB. Oh, semua haru biru. Oh, amnu haru biru. Semualah peminat-peminat Najib haru biru, macik-macik, nenek-nenek, yaki-aki, uh, siapa lagi atuk-atuk, uh, an angkel-angkel, penyokong Najib, semua jadi haru biru. Terkejut lah, terkejut. benda tu memang betul lah. <laughs> ah, tapi bukan itu yang paling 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 apa hebat. Yang paling hebat adalah Ketika Datuk Seri Anwar Ibrahim keluarlah berita. Oh, keluarlah berita yang tajuk dia PMX Anwar Ibrahim terima permohonan maaf Najib Razak. Ui, waktu tu aku tahu dah. Ini mesti walaun walaun semua orang akan muncul entah berjela-jela lah buat orang tu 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 ini memang kena kritik habis lah ni. Eh, minta maaf. Anda salah faham. Anda salah faham. Rupa-rupanya apa yang disebut oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim melalui kenyataannya secara rasmi di dalam official-official uh, uh, social media dia itu, dia bukan kata dia terima permohonan maaf. Tapi dia kata... Dia terima baik permohonan maaf itu. Wah, berbeza. Berbeza di antara Permohonan menerima permohonan maaf dan menerima baik permohonan maaf berbeza tuan-tuan dan puan-puan. Datuk Syed Nur Ibrahim bukan mengampuni kesalahan Najib Razak in term of undang-undang. Jangan salah faham. Nah, selama ini yang paling konsisten melawan ketidakbetulan, melawan melawan semua salah laku di dalam 1MDB yang paling konsisten adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Memang tidak logik, tidak masuk akal apabila tiba-tiba lah kunun-kunun lah orang mula. Oh, Anwar oh, oh, oh. oh, Ibrahim memaafkan, memberikan pengampunan kepada Najib Razak. Ui tidak, kamu salah faham. Lagipun apa kuasa Anwar Ibrahim untuk memaafkan dia, kita ada undang-undang yang berlaku ini bukan kecil-kecil. 1MDB -kecil. ha, bukan kecil-kecil, berbilion-bilion yang menyebabkan negara kerugian, rakyat kerugian. Semua orang terjejas kerana hutang daripada 1MDB ini. Jadi apa kena mengena pula dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata dia menerima baik permohonan maaf maksudnya dia apa dia okeylah dia okeylah okey macam kau jugalah bila orang uh, minta maaf kepada orang lain bukan kau yang maafkan tapi kau menerima baik maksudnya kau gembiralah dia tu sudah berubah kau gembira lah dia itu sudah bertobat kau gembira lah dia itu sudah sedar kau gembiralah bahwa dia itu sudah berbaik dengan masa lampau dia itu begitu ya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian kemudian bagaimana pula dengan uh, dengan Uh, apa nanti kes mahkamah <laughs> sudah terbukti pun sudah terbukti selepas datu sri najib tun razak minta maaf apa yang terjadi dia dilepaskan tidak baik kamu silap dia tidak dibebaskan malah dia memang telah pun diarahkan untuk membela diri membela diri di mahkamah maksudnya tiada campur tangan daripada Nur Ibrahim. Oh, siapa yang kata Datuk Seri Nur Ibrahim campur tangan tu? Ah, temakkanlah kamu ludah kamu sendiri ambil kamu. Sudahlah memfitnah, ai. Bertobatlah cepat-cepat. Yang suka memfitnah itu bertobat cepat-cepat ya. Okey, jadi adakah PMX tiba-tiba uh, berubah selepas bergabung dengan Perikatan Nasional uh, dengan Barisan Nasional? Minta maaf tidak. PMX Datuk Zainal Ibrahim masih sama dulu sekarang sampai selama-lamanya dia akan lawan rasuah sampai selama-lamanya nah, bagi anda yang memang sudah takut terbaik bertobat cepat ya bertobat cepat-cepat pergi sembayang lah bagi anda yang Kristen pergi sembayang di gereja minta ampun cepat-cepat nah begitu Oke, okay. Dengan nadi nanti suara rakyat bergemar di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Akhirnya, akhirnya ada orang berani tegur Hadi Awang supaya berehat, bersara, letak jawatan, berhenti daripada berpolitik lagi. Jangan sampai, jangan sampai engkau mengajar ajaran sesat pula. Ah. Apa pendapat anda? Anda setujukah? Anda setujukah dengan komen, nasihat daripada bekas pemimpin PAS ini. Yang bagi nasihat ini bukan orang calang-calang tau. Dia bekas pemimpin PAS, dia bekas YDP yang dipertua Yayasan Dakwa Islamia Malaysia Yadim. Paling best, paling saya terkejut apabila dia kata, Hadi Awang patut berehat. Patut berehat dah. Tapi, tapi, Pengikut dia angkat dia. Pengikut Hadi Awang mengangkat Hadi Awang sampai ke tahap dewa. Sampai ke tahap dewa. Sampai sesiapa pun tak berani nak nasihat dia supaya berehat. Wow, itu bekas pemimpin PAS sendiri yang beritahu. Wah. Hadi Awang patutlah letak jawatan bersarang. Jangan lagi main politik. Dan jah, jangan lagi lah untuk buat apa uh, sampai negara makin pening kepala, makin tak keruan sekarang ini. Aduh, apa pendapat anda? Hadi Awang patut letak jawatan dan berehat. Ini selepas berlaku selepas mimpi dia itu, mimpi dia berjumpa dengan Rasulullah yang memang sekarang ini hangat di seluruh Malaysia. Sampai bekas pemimpin PAS Datuk Muhammad Nukhai Ahmad Siapa dia ni? Bekas yang dipertua Yayasan Dakwa Islamiah Malaysia Atau YADIM Dia kata Tiada yang berani untuk nasihatkan hadiah wang Walaupun hadiah wang memang sepatutnya Sudah lama patut untuk supaya dia berehat Apa maksud berehat? Letak jawatan apa maksud letak jawatan? Berhentilah, berhentilah daripada buat onar lah, buat heboh, buat kecoh, buat semua orang eh, makin bengong ni. Ha, yang terbaru ini, yang memang betul-betul ini, saya pun tidak faham. Saya pun, oleh kerana saya bukan agama Islam, jadi saya tidak fahamlah apa implikasi dia, apa hukum dia berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW di dalam mimpi ha, ah, sampai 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 bekas pemimpin PAS ini iaitu juga bekas YDP Yayasan Dakwah Islamia ini iaitu Datu Muhammad Nakai Nakai Ahmad ini dia kata tanda-tanda awal ajaran sesat ialah wujud ajaran baru Wujud ajaran baru itu diambil daripada mimpi bertemu dengan Nabi dan menerima arahan. Kita harap-harap Jangan pula tiba-tiba Hadi Awang kata dia terima arahan daripada Nabi Muhammad SAW. Kita harap-harap janganlah. Sebab menurut Dato' Muhammad Nakhai Ahmad ni tanda awal. Tanda awal ajaran sesat ialah wujud ajaran baru diambil daripada mimpi yang bertemu dengan Nabi SAW dan menerima arahan kita risau itu berlaku pula. Ha, risau itu berlaku. Jadi jangan-jangan sampai orang-orang yang jahil yang tak tahu apa-apa yang tidak bukan tak tahu apa-apalah yang sudah sudah ada ikatan dengan Hadi awang. Akhirnya apa? Jadi cakap ikut siapa? Ya, Sejadi cakap ikut. Ya, semua orang salah, semua mufti salah, semua semua orang-orang yang Uh, yang patut sebenarnya untuk didengar dia punya nasihat semua salah. Yang betul hanya satu. Yang betul hanya satu, yaitu hadiah wang. Uh, Satu-satunya yang betul hadiah wang. Jangan sampai begitu ya. Kalau sampai begitu, memang masalah besar. Memang masalah besar dan patut untuk dihentikan segera. Okay, so. Adoi, saya setuju lah, saya setuju. Bukan kerana pasal mimpi ke apa, tidak. Tapi saya setuju untuk Hadi Awang letak jawatan berehat, bersara daripada politik kerana dia sudah semakin tua. Dia sudah semakin tua dan pada pendapat saya Hadi Awang tidak mampu lagi menggalas tanggungjawab dia sebagai ahli parlimen. Kenapa? Sudah terbukti sudah terbukti berpuluh-puluh-puluh kali dia tidak datang parlimen sejak dia jadi ahli parlimen. Kenapa lagi perlu dia jadi ahli parlimen kalau sudah dia tidak mampu untuk jadi ahli parlimen? Ini yang menjadikan lebih pelik, lebih parah, lebih mengejutkan. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku. Kita, jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Ha, ah, salam sejahtera, selamat pagi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Saya <laughs> Saya ni Bukan apa, Bukan orang yang suka sangat Untuk Rasa Apa, excited ke Ok Terus bersama-sama dalam video ini Sebab kita akan bahas benda yang paling seronok, paling menarik Saya challenge anda untuk jangan ketawa <laughs> Uh, jangan ketawa, tapi saya lebih dahulu ketawa uh, Kenapa? Apa yang kita boleh cakap ni? Memang MP-MP Perikatan Nasional ni Memang kadang-kadang diorang ini Seolah-olah otak, otak masuk air Otak masuk air Aduh Apa tidaknya? Ha, kita bercakap cakap ni, beberapa MP-MP daripada pembangkang ni daripada Perikatan Nasional yang seolah-olah masuk air otak ni. Oh, MP Pendang, MP Langkawi. Paling lucu MP Langkawi. Kejap lagi aku beritahu kamu. Ha, ah, lepas tu ketua ketua kepada ah, pembangkang. Walaupun dia bukan ketua pembangkang. Tapi macam dia ni tahap dewa ni. Ah, MP Pendang, MP Langkawi, Hadi Awang memang hebatlah orang-orang ni. Rata-rata MP pembangkang ni yang paling pelik, yang paling pelik, mereka ni suka gunakan apa? TikTok dan WhatsApp untuk jadi rujukan harian tau. <laughs> Aku pun dah faham. Macam mana pengundi-pengundi boleh percaya dengan manusia-manusia begini ni? Yang tengok TikTok, tengok WhatsApp sebagai rujukan. Lepas itu mentang-mentang lah hampa dapat immunity Boleh cakap apa yang hampa suka dekat parlimen Suka aja cakap dengan hanya berdasarkan kepada whatsapp, tiktok Dengan apa lagi? Macam-macam lah instagram kah, twitter x kah, apa-apalah Yang aku hairan, macam mana manusia MP begini ni eh Kenapa orang percaya dengan mereka ni? Tak pastilah Nah ha, MP Pendang hmm, EMP pendang lagi ni nombor satu parah tiba-tiba dia kata dekat Dewan Rakyat dia kata ada bekas menteri DAP ada 94 juta ringgit ditemui di rumah alih-alih SPRM ketua pesuruhjaya SPRM menafikan benda tu Rupa-rupanya cik-cik, makcik-makcik, tuan-tuan dan perempuan, benda ni kes lama. Dan kes ini sudah di klasifikasi tak ada apa-apa berlaku pun tak ada berlaku apa-apa tidak dapat dibuktikan tiada jadi barulah MP Pendang ini tiba-tiba seolah-olah dia tak tahu apa-apa langsung apa, apa yang berlaku dekat Malaysia seolah-olah dia tak tahu apa-apa langsung Mak, dia, <tik> dia keluarkan benda ni semula dia kena betullah kali ini ada MP Langkawi MP Langkawi pelik bin ajaib dari orang ni saya pun tidak faham macam mana Mahathir boleh kalah dengan dia. Saya pun tidak dapat faham, tidak dapat saya hadam. Macam mana MP Langkawi yang ada sekarang ini boleh kalahkan Mahathir. Saya pun tidak dapat hadam tahu. Beyond my understanding, memang. Beyond my comprehend. Terbaru tau. Eh, tahu. Dia kata, uh, sepatutnya kerajaan ambil alih Hotel GISB Langkawi dan tukar kepada Museum Agama Sesat. <laughs> Ha, lepas tu Reyes berdiri Reyes ni bukan orang Islam tau ha, Reyes dia berdiri dan dia perbetulkan Dia kata apa Bukan agama sesat Ajaran sesat Aduh maai MP MP Ajaran sesat dengan agama sesat pun Kau tak tahu untuk bezakan Memang betul pelik lah ha, Lepas tu apa lagi Masihkah kamu ingat <laughs> Jangan gelak Jangan gelak Masih ke anda ingat bahwa MP daripada Langkawi ini juga lah. Yang pernah, yang pernah kasih apa? Yang pernah kasih cadang buat MRT dari Alostar, dari Kota Star sampai Langkawi. <Moon> dari Kota Star sampai Langkawi buat MRT. Aduh. Aduh. Buat jambatan masih oke. Okay, buat, buat MRT. Okey lah. <laughs> luar biasa, luar biasa. Hmm, hadiah wang. Ha, hadiah wang memang paling best hadiah wang lah. Ha. Dia ni jarang datang ke parlimen kenapa? Ya mungkin alasan dia kerana dia uzur lah. Mungkin lah. Sebab ya kita boleh terima dia uzur. Tapi tahu tak? Anwar Ibrahim dengan Hadi Awang umur diorang rupanya hampir sebaya. Tak jauh mana pun beza. Mungkin 3-4 tahun beza. Tapi Anwar Ibrahim Belusuk dunia jalan sana jalan sini untuk mampu untuk cari kita punya investor supaya negara Malaysia dapat ekonomi yang bagus. Pada masa yang sama hadiah wang kalau dia boleh datang Parlimen itu satu yang miracle. Loh. Dapat datang dapat datang ke Parlimen itu benda yang miracle. Hmm. Tak tahu kenapa. Hmm. Ah ha, lepas tu, iyalah paling heran. Macam mana orang masih boleh undi dia ni? datang parlimen benda dapat sudah uzur selalu tapi masih undi nah lantak korang lah lantak kamu lah orang memang orang yang undi dia tu memang tak kisah pun memang tak kisah sama ada ada awang dapat datang parlimen kan dah dapat datang parlimen kan bang orang tak kisah orang tak kisah yang penting hadiah wang. <laughs> yang penting hadiah wang. Orang tak kisah kau dapat suarakan kami kah, tidak kah. Yang penting hadiah wang. Ha, tak kisah. Tapi lantak kamu lah. Itu pemimpin kamu bukan pemimpin kami. Jadi teruskan. Ah, jadi ha. Ah. memang. Kenapa anda datang pada waktu PMQT? Nah ini lagi satu pelik ni. Dia suka betul hentam lah hentam itu hentam ini. Tapi waktu bertemu dengan perdana menteri, waktu PMQT dia tidak pula datang. Kenapa dia tidak datang? Aku tidak faham Memang dia dibayar untuk tidak datang. <laughs> okay, jadi PMX ni, satu-satunya PMX uh, yang buat ini, satu-satunya perdana menteri yang pernah buat PMX seorang saja yang pernah buat setiap minggu dia buat PMQT setiap minggu tahu? Bukan dua bulan sekali, setiap minggu dia buat satu sesi PMQT. Tapi setiap kali itu juga lah hadiah wang tak pernah datang sesi ini. Malah ketua-ketua pembangkang, orang-orang besar di dalam pembangkang, kalau tidak silap, dia orang ni tidak pernah datang waktu PMQT. Tidak tahu kenapa. Memang dia orang dibayar untuk begitu. Kot. <laughs> ah, jadi pada sesi inilah sepatutnya datang, datang dan tanya. Tapi yang pelik dia apa? Waktu Hadi Awang datang ke Parlimen. Sudahlah Perdana Menteri waktu itu tiada. Dia datang waktu Perdana Menteri tiada. Lepas tu dia dia bawa apa? Suara apa? Dia bawa suara parlimen, rakyat parlimen dia. Tidak. Dia pergi tanya pula kenapa kenapa Nuar Ibrahim tidak tidak ambil gaji. Aduh. Aku pening terus. Apa ni? Ini ahli parlimen ke apa ni? Ahli parlimen sepatutnya dia bawa suara rakyat di parlimen dia. Bukan tanya kenapa tidak ambil gaji. Tak apalah lantak kamu lah. Suka hati kamu lah. Ha, inilah. Inilah yang berlaku di dalam perikatan nasional. Inilah apabila. Inilah yang berlaku apabila pembangkang memang pandai betul buat kerja. Hmm. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia aku. Kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Ada orang ada orang PM saya, ada orang bagi mesej dengan saya. Janganlah kutuk hadiah wang. Janganlah kutuk rakan-rakan hadiah wang. <laughs> Janganlah kutuk. Pastu mana adab kau? Hormatlah orang tua. Okey. Okey, kita tidak akan kutuk hadiah wang. Kita puji dia. Okey, kita puji dia. Terima kasihlah kepada orang yang sangat prihatin kepada Hadiah Wang dan rakan-rakan dia. Saya sangat puji Hadiah Wang ni. Betul. Kita puji Hadiah Wang. Oh, Hadiah Wang memang hebat. Dia memang seorang ahli parlimen tau. Seorang ahli parlimen yang memang hebat. Tapi pertama saya hairan jugalah. Kenapa orang uh, orang undi ataupun orang pilih Hadiah Wang? Kenapa ya? Memang dia hebat. Kehebatan dia memang hebat. Hadiah wang ni memang orang undi dia untuk tidak datang ke parlimen. <laughs> untuk tidak datang ke parlimen, untuk jarang-jarang datang ke parlimen, untuk malas datang ke parlimen. Paling best untuk supaya setiap kali perdana menteri datang di parlimen dia jangan datang. Oh, memang hebat. Saya puji yang ini. Dia memang hebat. Tugas dia memang supaya tidak datang parlimen. Sebab itu orang-orang yang undi hadiah wang ni memang luar biasa hebatnya. Anda memang padu, anda memang hebat. Oh, hebat. Ha. Kenapa setiap kali PMX ada di parlimen mesti hadiah wang tiada? Oh, setiap kali hadiah wang tiada PM ada. <laughs> PM ada. Ha. Yang peliknya, yang peliknya. Oh, memanglah ramai orang kata, tapi setiap kali Hadi Awang datang ke parlimen, mesti menteri-menteri semua blok-blok kerajaan, ramai tidak ada. Blok-blok kerajaan kosong semua. Oi, oh, memanglah Hadi Awang kan hebat. <laughs> Hadi Awang hebat. Masa dia datang ke parlimen, semua menteri-menteri sibuk kerja dia di luar negara. Sebagai contoh, baru-baru ini Haji Adi Awang yang rajin itu, yang terbaik itu, yang kamu puji itu, yang kita puji itu, waktu dia datang, waktu itu perdana menteri Dato' Seri Ibrahim ke negara China untuk cari uh, investor ke negara China, jadi semua menteri ikut serta lah, ikut serta untuk ekspor import antara bangsa negara China. Jadi pergilah semua menteri-menteri tu dan dan tu juga ada hadiah wang pula yang paling rajin dekat parlimen ni. Dia datang ke parlimen Dan dan tu jugalah Ada walaun-walaun Semua makcik-makcik oh, Pakcik-pakcik Yang yang sangat Yang sangat tidak faham Bagaimana kerajaan Kerajaan sepatutnya bekerja uh, Waktu tu lah juga Mereka kata apa Oh Haji Haji Adi orang datang Semua menteri takut <laughs> Takut Aduh <laughs> Nah waktu tu juga Menteri komunikasi kita ha, Menteri komunikasi kita Dia pergi ke mana ha, Dia buat pembentangan Di depan Erdogan Mewakili 48 buah negara Memanglah Perdana Menteri memang sibuk tau. Ha memang sibuk pergi negara luar untuk buat kerjasama dengan negara luar. Dia keliling seluruh pelosok dunia. Tapi pada masa yang sama dia tak pernah fail untuk datang ke parlimen ketika sesi PMQT. Manakala Haji Adi Awang, Haji Adi Awang kalau dia dapat datang ke parlimen pun keajaiban tau. <laughs> memang keajaiban luar biasa. Wah, jadi jangan pula cakap saya tidak puji hadiah awang. Eh. Saya puji dia awang. Tahniah. Tahniah lah. Ha, jadi, memanglah. Ha, memang patut. Uh, semua menteri-menteri tadi itu memang patut balik sebenarnya. Memang patut balik dari negara China. Patut mereka tu tak pergi negara China. Mereka patut serta-merta balik. Dipanggil balik. Oi, balik, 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 balik. Kenapa perlu balik? Sebab nak kena dengar Haji Awang bercakap dekat parlimen. Apa yang dia cakap? <laughs> Dekat parlimen apa yang dia cakap uh, Hebat tau Wah, Nanti kita cerita Apa hadiah wang cakap dekat parlimen yang memang hebat Okey, so Lepas ini jangan pula Jangan pula duk kata saya tak payung hadiah wang pula Saya puji dia ha, memang haji hadiah wang ini memang hebat Dia ahli parlimen yang dibayar gaji dan elaun Supaya tak datang parlimen Supaya pada waktu ketika PMX datang Haji Hadi Awang tak datang Ketika semua orang sibuk Dia datang ke parlimen Terbaik Jadi bagi anda yang mahu terus Ada MP yang tak suka datang parlimen Undilah Haji Hadi Awang. Ah, Kita puji dia Tahniah diucapkan kepada semua Peminat-peminat uh, Hadi Awang Teruskan Kita jumpa lagi Bye-bye Jarang-jarang nak kutuk Perikatan Nasional tapi hari ni nak kutuk Perikatan Nasional sebab apa yang berlaku dekat Parlimen seminggu ni. First kita mulakan dengan MP Pendang, MP Langkawi, Haji Hadi dan rata-rata pemimpin pembangkang yang menggunakan sumber TikTok dan juga WhatsApp sebagai rujukan harian. First kita start dengan MP Pendang. Dia buat dakwaan yang ada bekas menteri DAP dijumpai 94 juta wang dekat kediaman rumah. Korang kena tahu kenapa dia mention dalam Dewan Rakyat Sebab dalam Dewan Rakyat MP ni diorang ada kekebalan tau Sebab tu MP je lutung Minta dia untuk buktikan dekat luar dewan Kalau ada bukti buat dekat luar dewan Tapi kalau korang perasan memang tak ada dekat luar dewan Sebab benda ni tak ada Ini adalah kes tahun lepas Benda ni memang tak ada SPRM tak berjaya nak membuktikan pun Kesah tu kesah lama Nampak sangat MP Pedang ni tak ambil tahu Apa yang terjadi lepas kes tu Yang kedua MP Langkawi macam mana Mahadi boleh kalah dengan pilihan kahwin ni pun aku tak tahu Hari ni dia buat hal lagi dengan bagi cadangan untuk ambil alih hotel GISB dekat Langkawi Dan tukar kepada Museum Agama Sesat Lepas tu MP Jelutong baru ada betul kan bukannya agama sesat Ajaran sesat How Mahadi kalah to this guy is beyond me Dan kalau korang lupa dia juga pernah cadangkan untuk bina MRT daripada Alustar sampai ke Langkawi Next adalah Haji Hadi Kalau korang rasa dia ni untouchable sebab dia adalah ulama' I nak komen pasal ini atas konteks dia adalah seorang ahli politik dan ahli parlimen Jarang-jarang dia datang parlimen mungkin antara salah satu sebab mungkin sebab dia uzur Dan I assume orang yang udi dia tak kisah dia tak pergi parlimen Dan tak lah itu orang kan Akan tetapi hari ni dia pilih untuk datang parlimen Yang lagi I tak faham kenapa dia tak datang masa sesi PMQT yang mana you boleh directly kalau you nak hentam ke, you nak kutuk ke, you nak kritik ke PMX dia ada depan mata tapi dia tak pernah datang untuk pengetahuan korang, dalam masa seminggu akan ada satu sesi PMQT yang ni tak pernah dibawa oleh mana-mana Perdana Menteri sebelum ni, tapi PMX buat tapi kenapa pemimpin utama PM langsung tak pernah nak datang waktu PMQT. Sesi perbahasan melibatkan rakyat tapi Haji Hadi lebih memilih untuk questionkan kenapa PMX tak terima gaji dan kenapa nak lebih daripada Rasulullah It's not even a question kalau kita nak buat baik pun I mean Rasulullah kan sebagai kata contoh At least make it make sense lah, aku tak faham kenapa kita ada pembangkang yang macam ni tau You datang ke Dewa Rakyat tu, you bincang lah pasal rakyat Parlimen you, yang you bincang pasal PMS lah, ambil gaji kenapa? Mu Haji Hadi dengan Anwar Ibrahim ni sebenarnya sebaya tau korang Tapi Anwar Ibrahim dia pergi ke pelosok dunia buat hubungan diplomatik dan sebagainya Haji Hadi pula kalau dia pergi parlimen tu pun dah sebagai satu keajaiban Haa